cari tu. Ini saya Spitfire, dua bullet bunuh aku. Oh, ada orang kat belakang. We can still catch up. Don't lose hope. There's a Titan at me. Go Titan. I hired the right pilot, that's for sure. Rooftop. Kenapa dia Sam? Kau rooftop. Ada satu Titan dekat situ. Titan terhayal, Titan terhayal. Ayo ni cepat pun lu help. You are dominating.
Eh, tak mati. Kau datang masa beli razor tu ke? Macam? Kau dah ni setakat login ya. Berdorak tadi lagi.
Apa dah aku tembak? Dia dah mati. Sedih. Siapa random grenade dia mati. Siapa dia pula dengan aku, Sam? Aku yang atas titan aku. Alamak, siapa lari dia? Buka lupa tu. Ada satu tayo lagi. Eh? Dah. Eh, dia kata kata itu. Spray tau sikit lah. Mona che. Mai dai, te ten kami out soon ya. Cuma satu titan saja tu. Bodoh lah. Cepat. Aduh. Tak boleh dua monat lah. Ya, aku takut. Alah sedih, aku salah teruk.
Aduh. Those Titans aren't an easy kill. Great job, pilot. Titan ready. Call at any time, pilot. Stand by for Titanfall. Main Titan dah sini. Waktu North Pasal. Aduh, dia dapat bunuh aku pula. Ini lah kau nak main Ronin sangat. Aku nak main Ronin juga. Aduh.
kita belum keluar-keluar sel. Aduh, ini Nosta annoying sel. Woi, doang kecap sel. Lepas aku main road ni, semua main yang jauh-jauh punya Titan lah. Aduh, oh, main Titan dah. Oh, main lah ni apa. Ada Reaper pula. Kena kiri Reaper macam orang lari je. Alright. Jadi. Mati ni sisi nama lebih happy ya. Okay pilots, let's
Ya sila. Gua kena extra. Kalau dia dapat bunuh at least 3 pilot, dia dapat promoted. Masuk Apex Legend. Kalau ada orang TNC Apex Legend, baru dapat DJ pilot. Dramatik sah Grand mati. Tergolek-golek lah. Kaki lemah lah. Mana saya pelet? Oh tu dah. Rajam juga mati. Ronda ada pilot eh? Eh, ada pilot, ada titan eh? Ah, ada pilot pula. Sampai 3 pilot saya kejar aku pasal sensornya pasal. Oh, title orang title lah. Tak gentle je. Alamak, aku belum tukar Titan dah. Aku rasa pakai Ronin pula. We're winning. Oh, dirty. Thank you very much. Eh, bodoh lah. Laka. Aduh, kau tinggal lah 3 pilot dengan aku. Aduh, teammate. Titan kat sebelah ya, Legion ni. Semua Titan kat belakang sel. Untuk apa kau ni? Hey, salah, tersendat. Aduh, tersendat. Mampu
keluar ramai. Apa ni kerja aku ni? Kita kan, tim kita betul belakang. Oh, ada Titan lagi ya? Pilot saya tengok aku. Aduh, ramai terselit pula ni budak. Keep pushing pilot. We're barely ahead. Pula. Alah, suruh dia punya bateri. Sialah. Kamu timid. Hari lah sial. Kima ni anime Titan sial. What's me? Stop it, Timbo. Sekarang ni banyak pilot. Ada satu pilot dekat kau. We're not ahead by much. Let's pick up the pace. Yeah. Thank you.
Typhoon saya kalau kurang. Iya, aduh aku kreatif. Warning, multiple targets engaging. Ya, dah happy hour. Shotgun lah, Song. VR macam gini yang bagus dalam. Kalau VR macam gini itu matikan alam. Tahu je, ingat tengah kusuh je main ni. Eh, kena shotgun apa muka tak mati.
Eh, seriously, Shogun tak mati. Aduh, Spitfire eh. Oh, banyak saya pilih dengan aku. Satu tadi tempat jatuh dalam lubang. Sial lah. Aduh, saya kau betul lah.
Call it when ready. Kan sebelah kanan kau sah, aku ada kat sini. Oh, aku bijak je. Aduh, pilot. Banyak sampai pilot. Eh, apa Titan? Aku pun dah kena reject. Aduh. Laser shot aku. Oi, dia nak take up sah, point. Aku kena tembak dengan pilot. Keterajaan sial. Hei, salah! Bingung tu jatuh. Salah tau. Ada Tone dengan Tone juga. Oh, situ sah ni. Oh, dengan orang ni. Poin dekat gila. Oh, it's just in time, sel.
Aduh, lagi sikit. Aduh, tak dapat terajang deh. Dah lock-on-lock-on je lah, lepaskan lah. Tiga orang. Aduh, ada sniper pula.
ada Titan ya. Rendam apa sahaja. Mati dah. Titan ready. Call it any time, pilot. Hey. Tinggal jauh. Kali banyak saya tekan harapan. Tin boleh jatuh. Ya lama. Aku dah eject saya. Ayalah tim. Keep fighting and you'll get your Titan.
Spot sana ni. Pilot, your Titan is standing by. Great move. Now take it down. Aduh, macam mana kena main gini. Ini mah main Titan tapi ni. Janganlah di depan aku. Come on Titan. Aku menyampah je kalau aku tengok pakai Titan orang di depan aku. Titan. Kenapa aku buat apa je? Timbah apa? Aduh. Titan dah. Kau terbang deh sel. Dah terbang dah. Ya eh. Baru nak masuk ke 10. Rasa macam ke 12 lah Syam. Besok ke petang. Sekejap saya mata. Ya, rasa aku pakai airdrop sekejap. Ah, budak tadi kak. R201. Alamak, yang sing my duck. Dia lagi.
sekarang dah pusing orang. Aduh, dari load aku. Yeah, we didn't spot this still here. Dia lagi masih kat sana. Laka ni budak. DMR nipu sikit je, laju. Kan kosong. Ada. They're barely ahead of us. We can do this. Come on, they are annoying, sir. Aku bukan pakai stone saya, aku tak boleh nampak saya. Controls to pilot.
tak mati nih. Oh, enggak. I don't think that team knows who they're messing with. You are dominating. Bring that Titan down. Ada pilot kat sini. Stand by for Titanfall. Auto Titan, sir. Titan dah. Keep fighting, pilot. Your Titan's almost ready. Titan is ready. Aduh, enemy Titan. Ada Ronnya pula. That's how we solve problems. Captain, aku. Titan aku atas lori ya. Titanfall is being prepared. Titan is ready, pilot. Standing by for your call. Dan rasa aku pula. Aku stop dulu lah. Be right back.